Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selaut kasih seuntai rasa. Yang berusaha, Puan Hafizah binti Omar, Ketua Penolong Pengarah Kanan Sektor Kurikulum TVET, Kluster Pembangunan Kurikulum TVET, Program TVET, mewakili Pengarah Bahagian Pendidikan Latihan, Teknik dan Vokasional Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang berusaha, Puan T.S. Lim Ahjuan, Pengarah Kolej Vokasional Matang. Yang dihormati semua ahli panel webinar, para pensyarah serta warga maya yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke program webinar pendidikan bersama NIMAS pada pagi ini. Alhamdulillah, syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana terlimpah kurnia dan inayahnya, kita diberikan kemampuan serta keterluangan masa untuk turut sama menghadiri webinar pendidikan yang julung kali diadakan. Bagi memberkati webinar kita pada hari yang penuh bermakna ini, marilah kita bersama-sama menandatangan mengaminkan bacaan doa memohon keberkatan. Oleh itu, majlis dengan ini mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Abdul Rahman Abbas bin Jaafar untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan majlis kita dengan Ummul Furqan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin binurika amin. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibati lil muttaqin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami merafakkan rasa kesyukuran kepadamu kerana telah mengizinkan kami untuk mengadakan webinar teaching and learning module during pandemic secara dalam talian pada pagi ini. Ya Allah, ya Qahhar, ya Jabbar. Sesungguhnya pada hari ini kami berkumpul bagi menghubungkan silaturahim, bertukar pendapat, di samping menyumbang buah fikiran dalam membentuk generasi yang berguna pada masa hadapan. Ya Hayyu ya Qayyum, berkatilah usaha kami. Mudah-mudahan dengan usaha ini kami akan melahirkan generasi yang cemerlang, terbilang sekaligus menjadikan mereka generasi yang disegani dan dihormati. Allahumma ja'al jam'ana haza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la man yatba'una syaqiyaw wa la matrudaw wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna. Amin amin rabbil alamin. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Abdul Rahman Abbas Jaafar di atas bacaan doa itu tadi. Semoga majlis kita pada hari ini berjalan dengan lancar dan dilimpahi berkat. Sidang hadirin warga maya yang dikasihi sekalian, adat berbahasa menyampaikan pesan, adat upacara menyampaikan ucapan alu-aluan,
Majlis dengan sukacitanya mempersilakan yang berusaha TS Lim Ajuan, pengarah Kolej Vokasional Matang untuk memberikan ucapan alu-aluan. Dipersilakan. Terima kasih saudari pengacara majlis Ustaz Zahra Ibrahim. Selamat pagi, salam sejahtera. Salam fly kenyalang fly. Salam memperkasakan TVET kepada semua warga webinar pada hari ini. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan pengurusi majlis yang berbahagia, Puan Hafizah Omar, Ketua Penolong Pengarah Kanan Sektor Kurikulum TVET, Kluster Pembangunan Kurikulum dan Program TVET, mewakili pengarah BPLTV. Dalam masa yang sama, beliau juga menjalankan tugas timbalan pengarah BPLTV. Terima kasih Puan Hafizah. Yang dihormati barisan tiga ahli panel pensyarah UNIMAS dan Kolej Vokasional Matang, iaitu Dr. Dayang Azra binti Awang Mat, Dr. Dayang Nur Khairunisa Abang Zaidil, Dr. Dayang Nur Salmi Darmiza Awang Saleh, semuanya orang muda dan berpengalaman dalam bidang pendidikan. Yang dihormati penganjur program webinar pendidikan bersama pensyarah UNIMAS, iaitu unit latihan dan kemajuan staf Kolej Vokasional Matang, tahniah dan syabas atas usaha tuan-tuan dan puan-puan. Yang dihormati para pensyarah, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Terlebih dahulu saya ingin memanjatkan kesyukuran kepada Tuhan kerana dengan izin serta limpah kurnianya dapat kita bersama-sama hadir dalam program yang penuh ilmu ini, iaitu webinar pendidikan bersama pensyarah UNIMAS dan Kolej Vokasional Matang pada tahun 2021 yang agak mencabar ini. Saya mewakili pihak penganjur unit latihan dan kemajuan staf serta pensyarah Kolej Vokasional Matang ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan serta mengalu-alukan kehadiran Puan Hafizah Omar kerana dapat meluangkan masa walaupun begitu sibuk bersama-sama dengan kita bagi merasmikan program webinar pendidikan yang dianjurkan pada pagi ini. Saya juga merakamkan ucapan terima kasih kepada barisan pensyarah UNIMAS, pensyarah Kolej Vokasional Matang yang telah banyak membantu dalam penganjuran program pada hari ini. Saya juga ingin merakamkan penghargaan kepada jawatan kuasa yang terlibat sama ada secara langsung ataupun tidak langsung dalam program ini. Di peringkat persediaan program dan jawatan kuasa yang telah turut sama untuk menjadikan ahli panel sebagai tanda sokongan dalam menjayakan program pada hari ini. Hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian, untuk makluman yang berbahagia dan para hadirin, program ini merupakan program yang julung-julung kali dianjurkan oleh KV Matang bersama dengan barisan pensyarah UNIMAS, iaitu seramai tiga orang yang cukup berpengalaman. Jadi kita ingin kongsikan informasi dan maklumat tentang tajuk program webinar pada hari ini, iaitu Teaching and Learning Module During Pandemic yang menjadi sebutan kalian semua. Antara intipati tajuk ahli panel iaitu Creative Tool for Teaching and Learning, Online Assessment Implementation During Pandemic dan Final Year Project Implementation. Almaklumlah, pelajar-pelajar tahun akhir kita akan melaksanakan program projek tahun akhir mereka dalam masa terdekat. Sama ada daripada kaedah offline to online lah yang begitu mencabar pada ketika ini. Hadirin dan hadirat sekalian, dunia kita berdepan dengan pandemik yang kita tidak tahu bila masanya akan berakhir. Bagi warga pendidik, masih terus berjuang mendidik anak-anak pelajar dengan pengajaran dan pembelajaran dari rumah yang dilaksanakan secara dalam talian. Warga pendidik mengadaptasi pembelajaran norma baru dalam kalangan pengajar dan pelajar serta memerlukan akses kepada bahan yang berkualiti. Jadi keadaan ini akan memberi impak terhadap pengajaran dan pembelajaran yang anak-anak kita supaya mendapat pendidikan yang berkualiti selaras dengan peranan KV merupakan agensi peneraju pendidikan teknikal dan vokasional di Malaysia.
dan memainkan fungsi sebagai penyedia tenaga kerja berpengetahuan dan kompeten dalam bidang teknikal dan vocational, iaitu melalui sistem pendidikan dan latihan berkualiti bagi menyokong pertumbuhan ekonomi negara melalui modal insan berkemahiran tinggi. Jadi program pada hari ini juga bermatlamat sebagai galakan kepada semua jabatan dan unit di KV untuk mengadakan lebih banyak webinar pada masa akan datang. Situasi dan senario ini amat penting kerana keadaan kita semua masih berjuang untuk menangani wabak COVID-19 yang semakin mengganas. Jadi oleh itu, platform webinar merupakan satu saluran untuk membantu meningkatkan kemahiran pensyarah KV dalam kaedah pengajaran dan pembelajaran melalui alam maya. Jadi webinar juga merupakan platform sebagai pemudah cara untuk pensyarah KV melaksanakan sesuatu program tanpa perlu bergerak dan mengeluarkan kos perjalanan yang besar. Dalam pada itu, pelbagai program dan aktiviti dapat dilakukan bagi mengembangkan ilmu serta keperluan dalam skor STVET BPLTV. Tambahan pula, peserta boleh turut serta bersama-sama mengikuti pelbagai program yang dianjurkan dari seluruh pelosok negara. Saya sangat berharap para pensyarah dapat menjadikan webinar sebagai platform untuk penganjuran program secara langsung ataupun live untuk berkongsi pelbagai isu atau topik yang relevan dengan keperluan semasa. Para hadirin sekalian, bertitik tolak daripada meningkatkan pengajaran dan pembelajaran, barisan tiga orang ahli panel yang berpengalaman ini akan mendedahkan kepada para pensyarah dengan teknik-teknik menarik untuk penganjuran webinar ini dan webinar akan datang khususnya. Dengan kata lain, KV Matang dapat menonjolkan imej kolej pada peringkat kebangsaan ataupun antarabangsa suatu hari kelak dengan izin. Saya tidak berhajat untuk bercakap panjang dan saya berharap melalui program pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan dapat memperolehi input dan pengetahuan pelaksanaan webinar ini dalam pengajaran dan pembelajaran. Akhir kata, saya sekali lagi mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih atas kesudian yang berbahagia Puan Hafizah binti Omar untuk hadir dan merasmikan program webinar pendidikan bersama pensyarah UNIMAS dan pensyarah KV Matang pada hari ini. Itu saja ucapan saya. Sekian, terima kasih. Saya pulangkan kepada pengacara majlis. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada yang berusaha Tuan T.S. Lim Ajuan atas ucapan alu-aluan sebentar tadi. Seterusnya, majlis dengan segala hormat dan takzimnya mempersilakan yang berusaha Puan Hafizah binti Omar, Ketua Penolong Pengarah Kanan Sektor Kurikulum TVET, Kluster Pembangunan Kurikulum TVET dan Program TVET, mewakili pengarah BPLTV untuk menyampaikan ucapan seterusnya merasmikan program webinar pendidikan kita pada pagi ini. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih saudari pengacara majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera dan salam TVET kepada semua warga webinar pada hari ini. Yang berusaha pengarah Kolej Vokasional Matang, kawan baik saya ya, Tuan T.S. Lim Ajuan, yang dihormati barisan panel webinar kita pada hari ini, pensyarah-pensyarah daripada UNIMAS, Dr. Dayang Azra Awang Mat, Dr. Dayang Nur Khairun Nisa Abdul Zaidil dan Dr. Dayang Nur Salbi Darmiza Awang Saleh ya. Yang dihormati semua warga Kolej Vokasional Matang dan juga penganjur webinar kita pada hari ini, iaitu unit latihan kemahiran staf Kolej Vokasional Matang ya, dan juga semua ahli-ahli webinar kita pada pagi ini ya. Pertama sekali, pada pagi yang indah ini dan pada pagi yang sangat bermanfaat ini, saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Kolej Vokasional Matang selaku penganjur
atas undangan untuk saya menyertai webinar ini dan sekaligus menyempurnakan majlis perasmian pada pagi ini. Syabas dan tahniah diucapkan kepada College Vocational Matang atas inisiatif yang sangat baik ini, dan KV Matang sangat bertuah kerana dapat menimba ilmu yang sangat diperlukan dalam era kelangsungan pembelajaran dan pengajaran semasa pandemik ini. Okey, saya menyifatkan program ini sebagai satu medium yang dapat memberi peluang kepada pensyarah College Vocational di College Vocational Matang dan juga di kolej-kolej yang lain untuk mendapat input berkaitan kepelbagaian kaedah dan pendekatan yang ada secara khususnya dalam kita menangani pelaksanaan pembelajaran dan pengajaran, penilaian pentaksiran dan juga pada hari ini berkaitan dengan pelaksanaan projek tahun akhir pelajar. Ilmu yang bakal dikongsi pada hari ini adalah sangat relevan, tepat pada waktunya dan sangat bermanfaat. Jadi saya berharap perkongsian ini adalah satu pendorong kepada semua pensyarah untuk terus bersemangat melaksanakan tanggungjawab kita semua walaupun kita ini sekarang berada dalam keadaan perjuangan yang belum selesai untuk kita menang dalam menangani wabak COVID-19 ya. Dan sebagai mewakili BPLTV bahagian pendidikan dan latihan teknikal vocational, visi kami ialah peneraju pendidikan teknikal dan vocational yang unggul, dan juga misi BPLTV ialah memperkasa pendidikan teknikal dan vocational melalui pelaksanaan program yang berkualiti. Justru BPLTV akan terus menyokong KV Matang dan juga kolej-kolej vocational yang lain dalam usaha-usaha sebegini, usaha-usaha perkongsian ilmu demi memperkasakan kualiti program TVET KPM. Webinar pendidikan bersama pensyarah UNIMAS yang bertajuk Teaching and Learning Module During Pandemic merupakan topik yang terbaik dan akan dapat membantu para pensyarah Kolej Vokasional Matang khususnya untuk melahirkan anak didik yang berilmu, berkemahiran tinggi, berinovasi dan kompetitif untuk bersama-sama berada di dunia pekerjaan nanti. Walaupun pada ketika ini dalam 2 tahun bermula daripada tahun 2020 sehingga 2021 kita melaksanakan tugas-tugas tanggungjawab kita dalam keadaan yang sangat mencabar ini. Dan saya berharap dengan adanya webinar sebegini kita akan terus mendapat ilmu dan akan terus menyumbang kepada kualiti anak-anak didik yang bakal dilahirkan oleh College Vocational. Ya. Akhir kata, setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat sama ada secara langsung atau tidak langsung dalam menganjurkan webinar pendidikan bersama pensyarah UNIMAS ini, Teaching and Learning Module During Pandemic. Dan tidak lupa juga jutaan terima kasih kepada penganjur dan semua pensyarah yang memberi kerjasama sepanjang program ini berlangsung. Dan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan webinar Teaching and Learning Module During Pandemic antara UNIMAS dan College Vocational Matang tahun 2021. Sekian, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada Yang Berusaha Puan Hafizah binti Omar atas ucapan seterusnya merasmikan webinar pendidikan kita pada pagi ini. Untuk sesi seterusnya, saya serahkan kepada Yang Berusaha Tuan T.S. Kipli Unit. Dipersilakan. Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat pagi. Sirih Belipat, Sirih Pinang, Sirih dari Pulau Mutiara, pemanis kata selamat datang. Awal bismillah pembuka bicara. Bawalah payung jika hujan, jangan bermain hujan-hujanan. Selamat datang kami ucapkan untuk hadirin tetamu undangan. Yang Berusaha Puan Hafizah binti Omar, Ketua Penolong Pengarah Kanan Sektor Kurikulum Tibet,
Kluster Pembangunan Kurikulum Tibet, Program Tibet yang berusaha TS Lim Ah Juan, pengarah Kolej Vocational Matang, yang dihormati semua ahli panel webinar dari UNIMAS, para pensyarah serta warga maya yang dikasihi sekalian. Kita amat bertuah pada pagi ini kerana dapat bersama-sama dengan ahli-ahli panel penceramah yang undang khas dari UNIMAS ataupun Universiti Malaysia Sarawak. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada semua panel penceramah kerana sudi hadir bersama-sama kita pada pagi ini. Selamat datang saya ucapkan. Hadirin maya yang dihormati, seorang guru itu perlu kreatif dalam mencari kaedah terbaik dan menukar cara pembelajaran mengikut kesesuaian pelajar bagi memastikan kejayaan proses pengajaran dan pembelajaran di rumah ataupun PDPR ketika negara kita masih berhadapan dengan ancaman wabak COVID-19. Kaedah PDPR secara dalam talian mungkin dilihat sebagai cara mudah untuk memastikan proses pengajaran dan pembelajaran dapat diteruskan ketika sekolah tidak dibuka untuk PDP secara bersemuka. Namun, kaedah secara offline atau luar talian juga mampu memastikan pelajar tidak ketinggalan dalam pelajaran. Justru untuk mengupas lebih lanjut lagi tentang topik perbincangan kita berkenaan teaching and learning module during pandemic pada pagi ini, saya ingin memperkenalkan panel penceramah kita yang diundang khas dari UNIMAS, iaitu panel yang pertama adalah yang berbahagia Dr. Dayang Azra binti Ahmad. Beliau adalah merupakan seorang pensyarah daripada Fakulti Kejuruteraan UNIMAS. Selamat datang Doktor. Okey, saya nak ceritakan sedikit tentang latar belakang beliau. Beliau berkelulusan Bachelor of Engineering, Computer Aided Engineering daripada UNIMAS pada tahun 2002. Kemudian melanjutkan pelajaran di peringkat Master of Engineering, Komunikasi dan Komputer di UKM pada tahun 2006. Dan seterusnya melanjutkan pelajaran ke peringkat Doctor of Engineering dalam Electrical and Electronic di Engineering di Kyushu University, Tokyo 2014. Okay, kepakaran beliau ini adalah dalam bidang Electrical and Electronic Engineering, Image Processing, Electrical and Electronic Engineering, System on Chip ataupun SoC. Okay, baik, tanpa melengahkan masa, saya menjemput Dr. Dayang Azra binti Awang Mat untuk membincangkan tajuk beliau iaitu Creative Tools for Teaching and Learning. Silakan Doktor. Okay, so terima kasih. First of all, saya akan ceramah ni saya akan buat dalam dua bahasa lah, English dengan bahasa Malaysia. Okay, so saya nak share the slide dulu. Okay. Assalamualaikum and a very good morning to all the lecturers, teachers and also participants for this webinar. Okay. So first of all, I would like to express my appreciation to Kolej Vocational Kuching for inviting us, me, Dr. Noor Qayyum Rizal, Dr. Salmi to this event. Okay, so it is our pleasure to share our experience on the ways of teaching and learning during this pandemic. Okay, so I will share, I will talk both in English and also in Malay for easy understanding. So without further ado, I will begin the session with my talk entitled The Creative Tools for Online Teaching and Learning. Can you see my slide? Okay. So my first question is, how ready are we, okay, in the online learning teaching? So I'm sure that by hook or by crook, we need to face this situation, either ready or not. Okay, as an educators, as an lecturers, we need to know how to face the problem if that one is related to the online learning, how to solve the students, how to make the students understand what we are going to teach. Okay,
because now is PTPR and everything is online, so I'm sure it's very difficult for them to understand when it comes to online. Okay, mungkin disebabkan oleh data yang slow and then internet yang problem and everything. Okay, so before we go further into the tools of teaching and learning, I would like to show you this 8 dimension of readiness. Okay, as a lecturer, this is what we got from Prof. Abdul Karim, University Science Malaysia. So he mentioned that for us to be a skills in teaching and learning, we need to have this 8 dimension. Okay, so first, we need to have a preparation, self-directed learning, what we are going to focus in our learning, what is our target at the end of the session, at the end of the subject, what is your objective, either your objective is achieved or not, meaning that what do you deliver, is it sampai tak dengan student itself. Okay, sebab sekarang ni kalau kita tengok online dengan face to face, of course face to face tu lagi okay lah, sebab kita boleh tanya directly what is the problem, what is kalau ada apa masalah boleh come forward and asking directly pergi ke office ke apa. Tapi untuk online direct online learning students tu kebanyakan dia akan senyap je bila kita tanya soalan. Okay, so ada soalan tak? Tak ada. Ada soalan tak? Kita je yang terlalu excited nak tanya soalan, tapi at the other side semua senyap, sedangkan mereka tak faham pun apa yang kita cakap dalam lecture. Okay, and then we need to be positive. Okay, kalau student tak jawab, janganlah kita rasa down. Okay, so meaning that mungkin dia ada masalah ke, internet dia slow ke. So that is our apa tugas untuk membantu mereka memahami apa yang kita ajar. Okay, so mindset kita kena positif and kita kena motivate diri kita. Oh, mungkin student tu tak faham kot, nanti kita akan contact dia lagi untuk memudahkan lagi macam mana cara dia nak faham. Okay, and then of course kita kena ada digital competency lah. Okay, so by hook or by crook kena tahulah sikit-sikit macam mana nak solve the problem, macam mana nak cari komputer yang elok, macam mana nak duduk ke tempat yang internet dia okay. So kebanyakan student dari kampung dia akan duduk ke cyber cafe, ke bandar sikit lah untuk mendapatkan internet connection. So this is the problem of the online learning lah. So as a lecturer, kita kena be ready to face this situation. Okay, and then one of the other things is kita punya communication. Macam mana kita nak interact dengan student itself. Okay, so sama ada kita nak interact dia guna WhatsApp ataupun kita nak interact by call, is depend on us. Okay, and then we have also the embrace the online culture, be familiar with it. Okay, so jangan rasa tak naklah guna ni sebab ni susah. Kita try to explore, kita kena masuk dalam dunia online tu. Macam mana kita nak menjadi seorang yang pandai dalam mengajar the student, kita kena mengetahui macam mana teknologi-teknologi sekarang yang boleh menarik minat pelajar dalam pembelajaran, and macam mana dia boleh menarik minat pelajar untuk memahami kita punya pengajaran secara mudah. Okay, and also kita kena comfortable, diri kita kena selesa dengan teknologi yang kita ada. Okay, and then we have to have the empathy lah dalam pengajaran. So empathy ni adalah ability to understand and share the feelings of another. Kita kena be consider to our students. Kalau dia cakap, sorry sir, saya tak dapat hantar sebab ada masalah internet kat rumah. Okay, so kita akan bagi dia satu masa untuk dihantar, tak semestinya dihantar on time. Kita kena be consider lah. Okay, so dalam empathy ni dia ada 3 komponen yang penting yang kita kena titik beratkan, which is the cognitive level, the emotional, and also be compassionate with your students. Okay, and the last dimension is team working. So
teamwork with other partner. Okay, so bekerjasamalah dengan lecturer-lecturer lain untuk mengimprovekan lagi kita punya skill untuk online learning. Mungkin lecturer ni dia tahu skill ini. Okay, so bolehlah discuss dengan dia, kalau saya ada problem boleh tak saya tanya? Boleh. Okay, so that's why we need to have a team working with our colleague. Okay, sebab sebelumnya orang yang muda-muda ni dia lebih faham dengan teknologi-teknologi masa kini kalau banding dengan orang yang berusia sikit. So mungkin kita boleh team dia together and then come up with a very good presentation and very good knowledge on how we are going to deliver the teaching and learning to our students. Okay, so this is the 8 dimensions. So next is approach to online learning. Okay, as you all know that online class should be designed to have a good balance between synchronous and also asynchronous learning. Okay, so as you all know, synchronous ni adalah online class yang berlaku secara live. Okay, so that one dia kena conducted in a very real time. Kalau asynchronous ni kita kena menggunakan internet lah. So meaning that kalau student tu tak ada internet problem, limited bandwidth and so on, this is the problem that we face by the synchronous technique. Okay, so most of the lecturers nowadays they prefer to do asynchronous learning. So asynchronous learning is the pre-built course components that students to complete it in their ample time. So dia boleh buat ikut dia punya masa yang sesuai as long as they finish what the tasks are given to them. Okay, so this is the online learning punya approach. Okay, so next is the tools in online learning. First, I will share you the what we UNIMAS lecturers use in the for teaching and learning, and then the others will be other types of tools that are available in the internet itself. Okay. Okay, so in UNIMAS, we have what we call as the ELIP system. Okay, so all the lecturers that will face, they will have their own this page. They have their profile, their courses, and all the courses that related to what they are going to teach for the current semester or the previous semester. So we can put everything, all the activities, the recorded version in this elip.unimas.my. Okay, so in this ELIPs for UNIMAS, we have some sort of activities. Lecturers can select either assignment, either they want to chat with the students, and either they want to do the game to the students. Okay, it's not just a direct video, it's not just a direct assignment. You can put and also you can embed other free tools in the internet also. Okay, so for the ELIP also, we have a resources. You can give them a link to a book or file or URL to them to increase their knowledge. This is what we do in UNIMAS. Okay. Okay, and then we have this one. So before I go further, I would like you all of you to go to this menti.com and then you type the number 10152894. Okay, so for this one, so when you type the number 1015, you can see that your 10529 2894, you can ask directly to all the participant what the tools do you use in teaching and learning. Okay, so this is real time. You can join it directly and then you can type the question. Okay, so for example, if you are students, you type the menti.com, put a join in there and input the number 10152894. Okay, then you answer the question, what tools do you use in teaching and learning? Okay, so we have a question, one answer, which is the quizzes. Okay, you can view it directly. Okay, so this is just to drag your time and also just to give your students an ample time. Make it santai-santai kepada student. It's not just you baca, delivering something without a two-way communication. Okay, so we have here Google Meet, we have quizzes, and also we have Quizalize.
So the more people using the same number, the same keyword answer, this will be become highlighted. Okay, so we have lots of type of question answer. Okay, so this one you can do a real time talk, real time learning with your students. Okay, so this is the Mentimeter system. Okay, we go there. Stop. Okay, so as you can see from the menti.com, this one is this system is a free internet tool that is available in the market. Okay, so this www.menti.com, you can interact with your audience using real-time voting. So no installation required as long as your students key in the number. Okay, so you can prepare your slide, you can engage with your students, you can come up with the results, and you can follow up what is the performance of your students. Okay, so here is what it looks like in the Mentimeter system. So you have a live result for you. Okay, you can see it directly from the menti.com. Okay, are your student is going to participate in your works or not? Okay, so next we have a Canva. Okay, so Canva is a free graphic design platform that allows you to create a presentation and also a lecture notes using a professional templates. Okay, so buat dia cantik-cantik sikit to interact with your students. Okay, so this is what it looks like in Canva. Okay, so this one is also a free web design. Okay, you can design directly, you can download your slides in the PDF form, and you can also presenting it directly. Okay, so you can use all the templates in the Canva, and we have all the elements you can just drag inside the Canva, and you can produce a very beautiful and interactive PowerPoint presentation instead of the PowerPoint. Okay, depend on you how you are going to deliver your teaching and learning to your students. Okay. Okay, so next we have also the Google. Okay, so play around with all the freeware in the Google. Okay, so in here we have a Google Slides and Google Forms. Okay, so Slides is a free online presentations, while the Google Form is the form to create a question or questionnaire to the students. So this is the examples that I use in my course. Okay, so you can prepare the slide first, and then you can go to every link for your students to answer it. Okay, for example, I will give you here. Okay, so this is your slide, Google slide. You can design it directly. Okay, you can put your avatar and everything. So answer the questions in this sun symbol. Okay, so next slide, you have your slides. Okay, so for the students to go to second level, they need to finish the first level. So you put the link of your Google form. Okay, so the answer for this link will be able to answer by the student if they proceed with the second part. Okay, so this one is connected. At the end of the session, the student can be able to answer number first, number second, and they will finish the activities. Untuk you tahu siapa yang sampai dulu, you can use what we call as the Cosmo Bus. Dia macam button lah dekat internet to see who will reach first. Siapa yang akan buat dalam masa yang you bagi. Okay, so this one can be asynchronous method. Okay, so you create the first question. Okay, kita pergi kat sini. You can see that this is your question. Make it a very simple question, just an understanding of what is the electromagnetic. Make sure they type their name and everything. Okay, so make sure the answer is correct. So your answer here. After you submit, they will give you a keyword for you to proceed with the second level. Okay, so this one is you play around with the Google form and Google slides. Okay. Then you go to second level. Student can access the third level, but when you can see here, they cannot proceed if they don't finish, they did not finish the task two. Okay, that one is for the Google slide and also Google
form. Okay. So next is the simplest one, is what we call as the word wall. Okay. So word wall is the cara mudah untuk mencipta sumber pengajaran anda sendiri. But this word wall, dia ada limitation. So each user tanpa for free user, they are limited to only 6 template sahaja yang dia boleh guna. Okay, so mungkin you boleh reshuffle lagi the word wall that you are already created previously and give it to your student as one of their activities. Okay, so there are variety of small games that you can embed and also that you can add in your subject to make it interesting. Okay. So this is the example of the word wall in our class. We can select either we want to make it a quiz or we want to make it as the Pagar Sesat. Okay. So as you can see here, this is the activities. You can select it. You can create it. Okay. For example, here. Okay. So when they are playing. Okay. What is the answer? So they need to play. Maybe you can add up more questions to them. Okay, so if they go here, this one is they have their time. So if no, they got wrong answer and then need to have kena cari jawapan yang betul until you jangan dimakan oleh orang tu lah. So pun salah juga. Okay, macam tu lah. So this one, you akan interact with your students. At the end, they will give you the answer and then their marks. Okay. For this type of tools, they have macam cakap macam ni lah. Okay, 0 score and at around 47.2. Okay, so you can start again and you can inform your students to redo again. Depend. This one, dia boleh ada limitation sama ada you nak student to jawab satu kali or they can do it, many attempts. Okay, so this is the word wall. So dia banyak lagi activity dalam word wall ni yang kita boleh explore. Okay. Okay, so that one is for the word wall. So, okay, so this, as you can see here, most learners won't watch video longer than how many minutes. Okay, so according to the research that is conducted by the Rochester University, okay, Rochester Education, it says that the optimal length of a video is around 6 to 12 minutes. So after that, student akan hilang dia punya focus. So it's not, it's not a meaning for you to make a video around 1 hour, 2 hours, 3 hours directly to the student. At the end, you seorang saja yang akan bercakap. Okay, so make it shorter, embed with some activities, make it interesting and please stop macam 30 minit. Okay, so you can embed it for 1 hour lecture. Maybe you put a certain activities for them, okay, to interact with the student itself. And then we have here also 7 strategies for you to increase the online student motivation. So when students are giving feedback for you, okay, for example in the chat room, please give them a very positive feedback so that dia akan rasa, wah, lecturer saya respond lah. Sebab kebanyakan lecturer dia senyap je apabila student tanya, student cakap bagus lah, boleh saya tahu lebih detail mengenai benda ni? Saya rasa kita perlu buat macam ni. Terima kasih student kerana you memberi pandangan yang boleh membantu di subjek. Okay, macam tu lah kita kena bagi positif feedback to them so that dia akan lebih bertenaga untuk komen dalam you punya pengajaran. Okay, so dia rasa mungkin ada good connection between you and also them. Okay, sebab dia akan rasa, bolehlah saya berinteraksi dengan lecturer ni. Dia senanglah nak cakap, kalau saya ada masalah mungkin kita boleh tanya directly sahaja. Okay. And then provide easy access to resources. Okay. So make sure that kalau you bagi the activities dalam ni, you bagi link, that link is working. Okay. So kalau you bagi exercise, make sure dia boleh dibaca oleh student. Okay.
and then use a variety of instructional methods. Not only you cakap saja memanjang, mungkin you akan tambah-tambah dengan gambar, okay, visual yang menarik minat pelajar dalam pengajaran dan also pembelajaran. Okay. And then you kena bersemangatlah sebagai lecturer, sebab semangat you akan memberi inspirasi kepada pelajar itself. Okay. You need to have a good planning and organization, prepare your planning to during early of the semester. Okay, so test everything before you do the online. Are your microphone to working? Student dah diinform ke belum? Student ni boleh datang ke tak? Okay, so make sure everything you do, you need to record it. Okay, for the student yang tak boleh datang, you boleh hantar the recorded version. Okay, provide concrete and clear examples to them also. Okay, improve the student autonomy, meaning that kalau student tu tak faham, try to interact with them. Okay, so try to tanya apa yang you tak faham. Mungkin kita boleh do face to face, not face to face, online or asynchronous discussion, or maybe if you don't have internet, mungkin kita boleh guna WhatsApp or guna Telegram sahaja. Okay. So this is the 7 strategies to increase your online motivation. Okay. So this is the kata-kata from what I heard from the other lecturers and also from other speakers. Don't focus on covering the syllabus, but empower students to uncover it. Okay, semua ni kita walaupun kita deliver, kita kena bagi masa kepada student untuk uncover what yang mereka terima daripada kita. So tak semestinya kita deliver A, dia akan sampai A. Mungkin dia akan sampai A plus ke, tak sampai A ke, B ke. Okay, so please be focused on macam mana kita nak buat student tu uncover it. Okay, so of course kalau kita ada online learning, synchronous, there will go the problem of low bandwidth, limited connection. Macam mana kita nak handle as a lecturer? Takkan kalau student tu low bandwidth, limited connection, biar je lah, nanti dia akan belajar sendiri. Tak boleh, sebab this is our responsibilities untuk pastikan bahawa information yang kita deliver sampai kepada student itself. Okay, so untuk mengatasi this type of problem, okay, so try to optimize your video. This is when the micro learning come out. Okay, so we call it as the bite size learning. Okay, so be mindful when using video. Okay, so you need to optimize your video. Okay, everything need to be chopped down, make it around 6 to 12 minutes, 20 minutes, 50 minutes only. Okay, so that you can send your data using WhatsApp or using the Telegram itself. Okay, so this is the tools that you can use. Okay, so you need to chop your video, especially for asynchronous learning. Okay, you can use the handbrake in the internet. Okay, so you can download the tools from the handbrake website. Okay, you can use to chop your video for around 15 to 20 minutes. So the recorded version, please try to upload it in the YouTube size, YouTube file, because this one is a student can access the YouTube file compared to your Webex recording. Sebab dia Webex recording, dia perlukan banyak data. YouTube is lagi menjimat data kepada you student. So consider lah dengan you punya student. Okay. Okay, so this is other tools yang available juga dekat internet. We have what we call as the Kahoot. Kahoot and Quizalize is the game-based learning. So you give them game, you give them a task to answer it. You can either make it real-time or you can make it as the asynchronous, as a take-home exercise. Okay, we have also the Discord. Okay, so this one is a easiest way to talk over the voice, video and text. You can see the previous history also. Okay, student can see the previous history, what they are talking about in the syllabus itself. Okay, and then we have a Padlet. So Padlet is a free online tools that can be applied for your teaching and learning. Okay, so this one you can post your links, your videos, images or document files in the Padlet.
okay. And then we have the famous one, okay, the EduTalk, okay. So EduTalk is launched by TikTok, okay. So this is the innovation in the education industry, where the students and also the lecturers can make a short video, okay, and send it to the student itself. Besides these two, we have a Telegram, we have also Facebook, okay. Okay, so at the end, so what I would like you to share with you is get creative with your course distribution. Okay, so be creative in everything. Okay, and then that's all for me. Thank you. Stay safe and stay healthy. Thank you very much. Okay, makasih Dr. Dayang Azra. Kita tunggu ada tak soalan daripada viewers kita ni. Okay, sebelum kita tunggu soalan daripada viewers, saya ada soalan untuk Dr. Dayang lah. Okay, Dr. Dayang, saya nampak dari apa yang di Lumas buat tu, dia ada pelbagai pendekatan lah yang digunakan untuk menarik minat pelajaran. Jadi adakah pendekatan-pendekatan tersebut ada penemah di kita yang kita nak upload itu ada bayaran, ataupun adakah pelajar-pelajar yang nak menggunakan app tersebut pun akan dikenakan bayaran? Macam mana? Kalau kat ini mas, kita belajar Elips tu. Elips tu is free. All the students and also lecturers tu, dia boleh access the Elips tu lah. Okay. So kalau dia ada activities, for example, the word wall, the padlet tu semua tu free, dia boleh masukkan secara automatic ke dalam tu. Student boleh access lah as dia punya task. For example, kita boleh bagi dia week 1 until week 14 kan. So week 1, so mungkin week 1 dia ada Padlet activities. So student boleh masuk je, dia boleh access free, tak ada masalah. As long as server tu okay lah. Okay, makasih doktor. Lagi soalan yang kedua doktor. Sekarang ni masalahnya ada kita di Sarawak ni lah. Ada beberapa pelajar yang mana liputan internet mereka memang agak teruk lah, yang berada di kawasan luar bandar ni. Bagaimana cara pihak Unimas untuk menangani pelajar-pelajar yang macam ni lah, yang mana dia liputan internet yang teruk, dia nak ada masalah gadget dan sebagainya lah. Okay. So selalunya untuk yang problem ni, kita macam awal semester kita akan buat survey lah untuk student, setiap seorang student from first year until finally, kita akan tengok macam mana dia punya apa internet connectivity kat kawasan mereka. So kalau ada problem, kita akan apa look in detail macam mana kita nak solve that problem. For example, kalau subjek electromagnetic tools, ada dua student yang ada masalah dalam connectivity dia. Mungkin the students boleh interact directly dengan lecturer tu, dia lecturer akan bagi nota dia secara link ke, dia mungkin ada satu tempat yang dia boleh access. Okay, kita bagi dia recorded, okay, and then also kita bagi dia some sort of the apa tu link-link yang senang dia access. Okay, kita akan monitor the student itself. Okay, that's why dalam kebanyakan test and also the final exam, we consider to make it as a take home exam. Kita bagi dia ample time untuk dia jawab soalan tu lah. Okay, so as long as dia boleh download, kalau dia tak ada masalah untuk download, dia akan contact directly kepada lecturer tu. Okay, lecturer akan try to solve macam mana dia nak, mungkin dia akan bagi satu period of time. Okay, for take home exam, dia mungkin ada 4 to 6 hours, depend on the credit itself lah. Okay, kita akan monitor them. Okay, kita akan, kalau ada satu dua pelajar yang ada masalah dengan online, that exam dia tak boleh jadi online. Okay, so tu syarat kami sebagai pensyarah lah. Kalau ada semua dia boleh jawab, dia cakap dia punya internet okay semua, baru kita boleh buat synchronous punya exam, synchronous teaching learning. Kalau tak ada, kita kena buat recorded lah. Monitor them, everything. Okey, terima kasih Dr. Dayang Azra dengan penerangan yang begitu jelas sekali ya. Masih baik, seterusnya saya serahkan kepada rakan sejawat saya, Ustazah Zahra, silakan. Okey, terima kasih DSLIM, berarti SKP Junit. Hadirin webinar yang dikasih sekalian,
Sesi webinar diteruskan dengan menjemput serta mempersilakan ahli panel kita yang kedua yang berbahagia Dr. Dayang Khairunisa binti Abang Zaidil untuk menyampaikan ceramah beliau yang bertajuk Online Assessment Implementation During Pandemic. Majlis dengan sukacita yang mempersilakan. Mikrofon Dr. Dayang. Dr. Dayang, mikrofon. Dari sini dengar kan? Okey. Dekat sini okey? Okey. Sound okey, doktor. Okey. Sekejap. Saya share slide kejap. Slide okay. Okay, doktor. Okay. Assalamualaikum and good morning to all participants, viewers, ladies and gentlemen, penonton dan hadirin hadirat sekalian. So, terima kasih kepada moderator. And then terima kasih jugalah kepada pihak College Vocational kerana telah menjemput kami untuk bagi sharing knowledge between UNIMAS and also KV lah untuk mempertingkatkan lagi mutu kita punya teaching and learning. Okay, so saya Dayang Khairunisa dan saya adalah salah seorang lecturer di Faculty of Engineering di Department of Electrical and Electronic Engineering. Okay, untuk for this session, I will continue to share with everyone here on the online assessment implementation during this pandemic. Seperti yang kita tahu, currently we are facing a pandemic COVID-19. So kita bukan saja di dalam Faculty of Engineering saja. Malah di keseluruhan UNIMAS kita telah memilih untuk saya rasa dalam 2 semester dah kami memilih untuk membuat online classes lah. So online classes and then online assessment. So in this session saya akan fokus on online assessment macam yang Dr. Azra inform tadi, dia fokus kepada online teaching and learning tools, tapi saya akan fokus kepada online assessment lah, macam mana di dalam department kami kita orang implement assessment secara online. Okay, so ini adalah so this is the skeleton of my sharing session today. So first saya akan go through with the previous situation, which is apa yang telah kita buat di dalam departmen kami, apa yang telah kita buat sebelum pandemik berlaku, and then apa yang dah dan the second one adalah apa yang current situation, which is sekarang lah during pandemik ni, apakah yang dah kita implement so far and macam mana, and saya akan tunjukkan beberapa contoh lah. Right, so if you take a look at this screen here, so in our department, mostly in our faculty lah, so for assessment, we will divide it into 2 categories, which is the first one adalah continuous assessment and the second one is final assessment, and both of these assessment
kita the maximum marks for each of this assessment is 50-50. So 50% continuous assessment dan 50% lagi adalah on the final assessment. So combined kita akan dapat 100% of the total mark for the student for the whole semester. So what is this continuous assessment? So this continuous assessment maksudnya adalah kita akan buat assessment ni secara continuously. Continuously selama 14 minggu. 14 weeks in one semester. So daripada week 1 sampailah week 14 kita akan buat assessment kepada pelajar sama ada melalui test ataupun melalui quiz. Diorang akan buat projek, diorang akan hantar report, diorang akan ada presentation, diorang akan ada demonstration and so on lah. Okay, so for final assessment, final assessment ni macam biasa adalah final exam. So final exam, so the student will sit down to do final exam during examination week. So ini adalah implementation kami daripada dulu sampai sekarang lah, sebelum pandemik dan juga semasa pandemik ni. So apakah so untuk previous situation which is pre ataupun before pandemic, okay, so how we assess the student. So this is the example yang saya ambil ni adalah daripada kursus saya sendiri which is KNAS 4673 Microwave and Antenna Technology, di mana di dalam kursus tersebut saya memilih untuk ini adalah sebelum pandemik saya memilih untuk mengadakan test 1, test 2 dan assignment dalam continuous assessment saya which is daripada week 1 sampai week 14 dan final assessment saya adalah final examination. So kalau tengok dekat assignment tersebut, saya total dia adalah 30 which is initial proposal adalah 5%, project report saya adalah 20% dan presentation untuk report student adalah 5%. Dan untuk test 1, test 2 dan final examination, kita pada sebelum pandemik mengadakan written examination. So test 1 will consist of 10%, test 2 will be 10% dan final examination will be 50%. Okay, so ini adalah yang kita buat pre-pandemic. So initial proposal, project report dan presentation semuanya kita buat face to face. So initial proposal student hantar, kita akan bagi terus dia punya feedback, and then project report student hantar, kita bagi feedback terus, and then presentation adalah semasa kelas lah pada week yang terakhir. Selalunya saya akan buat pada week yang terakhir, week 14 sebelum diorang start final exam. So test 1, test 2 dan juga final exam kita akan buat face to face written exam macam yang selalu kita buat lah. Student duduk dalam dewan, kita akan buat exam ada apa, ada pengawas, ada ketua pengawas dan macam biasalah written examination ni. Okay, so apa yang berlaku dengan current situation? Okay, so current situation during pandemic ni kepada kursus tersebut tadi. So macam mana saya assess student saya during pandemic ni? So for continuous assessment tadi, so instead of initial proposal dengan project report, dia submit face to face which is hard copy. So saya marking kat situ. Diorang akan submit online. So macam yang Dr. Azra share sebelum tadi, kita ada ELIP Unimas. So ELIP Unimas tersebut adalah satu, bukan saja satu platform di mana kita nak nak upload, download nota and so on. Dia adalah salah satu platform kita boleh submit online, kita boleh buat quiz kat dalam tu and so on. Dia banyak function sebenarnya. Okay, so so student akan submit dia orang punya initial proposal and also the project report online through the ELIP. So sekiranya ada pelajar macam soalan daripada moderator tadi, macam mana kalau ada student yang kurang connectivity internet dia, so kita akan kalau tak dapat masuk ELIP, so dia boleh submit pelbagai cara, melalui email boleh, melalui WhatsApp boleh. So sekiranya student tu mengalami masalah, contohnya due date dia 20 Mac,
And then tapi kalau dia inform awal, kita sebagai pensyarah ni ada empathy, so kita boleh minta dia submit 21 Mac mungkin lah, sebab sekarang ni kita kena ada macam give and take sikit during assessment. Okay, so untuk presentation pula, instead of presentation during the class, kita akan mengadakan recorded video. So recorded video ni student boleh record video presentation and then submit sama juga melalui e-lib. And juga sekiranya semua di dalam kelas tersebut dia punya internet connection okay, saya akan choose untuk online face-to-face presentation. Kenapa? Sebab saya boleh, bila student present, kita ada something yang kita nak tanya, kita boleh tanya directly instead of macam kalau recorded video, kita kena call and then tanya and then diorang akan jawab and then macam ada hassle sikit lah. So selalunya sekiranya di dalam kelas saya, semua pelajar ada kemudahan internet yang sangat bagus, saya akan option untuk pilih online face-to-face presentation adalah melalui WebEx ataupun platform Zoom. So WebEx adalah untuk kami semua di dalam Unimas ni, Unimas dah beli untuk free lah, free untuk kami semua. So memang kita orang, most of the lecturers memang akan guna WebEx lah untuk kelas ataupun during the presentation online. Okay, so apa yang perubahan ketara yang ini untuk assignment ni, dia macam masih sama lagi sebenarnya, macam tak ada perubahan sangat. Yang berubah, yang the major changes yang occurred for our assessment is on the written examination, whereby our written face-to-face is changed to either face-to-face online synchronous, take-home examination, and the last one is alternative assessment. So all of our lecturers in our department need to choose either one lah. Dia tak boleh buat ketiga-tiga. Dia kena pilih salah satu saja. Kalau dia rasa dia nak buat face-to-face online, dia kena buat face-to-face online. Kalau dia rasa nak buat take-home, so take-home. Kalau nak alternative, kena buat alternative. So dia tak boleh pilih ketiga-tiga. So apa yang saya nak share untuk hari ini adalah ketiga-tiga yang changes yang berlaku di dalam department kami lah. Okay. So for your information, all of our test dengan final, kita tak ada multiple choice question. Kita semuanya adalah essay, and then kita akan buat assessment tu based on kita punya type of question lah. So ketengahkan dulu sedikit on the similarities of all of the assessment just now, yang ada tiga tadi. Okay, so all of these three assessment, the student need to before they submit dia punya assessment, which is the test and also the final exam, the student need to submit the UPFK integrity declaration form dan juga student integrity declaration form for attendance and conduct during exam. So UPFK here stands for unit peperiksaan faculty engineering. So diorang di dalam integrity declaration form tersebut, diorang kena fill in all of the required information, and both of this form required the students to declare that all their works presented in the answer script are fully their own original work. So kami buat macam ni adalah untuk prevent dishonesty lah between the student during the exam, sebab ini adalah kita harap kita tak tahu macam mana online punya assessment during this pandemic. Macam kita tahu sources di sekeliling kita banyak, kita boleh buat apa saja yang kita nak, and then untuk ini adalah salah satu cara untuk kami berharap agar pelajar
jujurlah dalam menjawab test dan juga final mereka dengan tidak melakukan apa ni supaya tidak ada kejadian menirulah. Saya cakap ada kes meniru macam tu. So untuk prevent benda-benda macam tu berlaku. Right. So the second one adalah moderation. So moderation adalah all assessment yang ketiga-tiga tadi in our department will go through moderation. Moderation ataupun vetting process. So the main reason why we need to do this moderation as in our program, we have PO dan juga CLO. PO stands for program outcomes dan CLO stands for course learning outcomes that the student need to achieve at the end of the courses dan and before they graduate. So and in order to meet this PO and CLO achievement, we need to provide the assessment that's suitable for the student to achieve. Okay, so untuk all of this assessment, kita akan refer kepada Bloom's taxonomy in making our assessment. So during the moderation ataupun the vetting session, all of the lecturers need to, yang akan moderate tu nanti adalah antara sesama pensyarah kami jugalah. Adakah kami soalan tersebut memenuhi kriteria soalan CLO dalam kursus tersebut dan juga memenuhi keperluan Bloom's taxonomy level di dalam kursus tersebut. And then the last one adalah answer script. So ketiga-tiga assessment, all of the type of assessment that we have tiga tadi. So we need to have the answer script ataupun rubrics. So different question, different answer will be different in different scenario. Maksud dia adalah kalau tengok tadi adalah face to face online. Kalau face to face online, kita more kepada close ended question. Okay, so bila bercakap pasal take home dan juga alternative assessment, most of question di dalam take home dan juga alternative assessment, we call it SAA, is open ended. So due to take home, kita akan design sebab take home dengan alternative assessment adalah dibuat di rumah. So kita akan design dia sebagai open ended question lah. So open-ended question ni adalah satu soalan that cannot be simply answered by using a simple yes or no answer. So open-ended question ni exactly dia requires the students to respond what they want, but they need to elaborate their point. So the reason why we need to have this open-ended adalah so that we want to develop a better understanding of the student, meaning selalunya this open ended, they do not have similar answer. So there will be a no ataupun less similar answer by the students. Okay, so macam biasa kalau dia no similar answer, so kita akan tahulah dia akan ada multiple of answers. So that is why for open ended question, kita akan ada a few answer script, bukan saja satu, dan sometimes kita perlukan rubrik untuk bagi markah kepada para pelajar. So ini adalah ada tiga benda yang similarities lah between all of the three assessment tadi. Dan sekarang saya akan share pasal the differences. Okay, the differences between all of the three assessment. Okay. Right. So before we start with this ataupun kita choose untuk have face-to-face online synchronous, okay, macam Dr. Azra inform previously, before kita start week one of our classes, kita akan adakan a survey. A survey will be conducted to see either the students can have a good connection during the exam ataupun tak. So kita akan
sebelum kita nak masuk kepada semester tersebut, kita dah set okay, test 1 kita akan tarikh ni, test 2 tarikh ni, dan kita punya final exam is this tarikh. So we need to ensure all of the students in that class can get a good connection during the date and the time given. So kita nak tahu kamera dia working dan mic dia working during that specific time lah. So in this face-to-face online synchronous, there will be 3 hours time will be given to the students. Dia nak download questions, dia nak upload answer script dia, dia nak the submission and also the time nak jawab tu kena 3 jam lah. So during during this online face-to-face synchronous, there will be a technical staff akan tolong lah, will be helping, whereby there will be one technical staff, dia akan monitor 25 students dalam satu PC. Dia akan monitor 25 students, so kedua 25 students tersebut, dia kena turn on dia punya kamera dan dia kena stay duduk dekat tempat yang sepatutnya lah. And then in order also to have this kind of exam, we need to ensure all of the students confirm that they have a good connection. So tak ada student will be left behind lah. Kita tak nak ada case yang student tercicir untuk face-to-face online. And platform untuk kami mengadakan this face-to-face synchronous adalah ELIP exam, di mana student akan do the submission and downloading the soalan also in the ELIP exam Unimas. Okay, itu adalah pasal face-to-face online synchronous. Dan the second one adalah take-home examination. So for take-home examination, the time given, tadi kita face-to-face online is 3 hours, but for take-home examination, we will give the student minimum 4 hours and maximum 6 hours. The reason why this one dia punya time given is besar lagi compared to the face-to-face online, because we consider that some of the students duduk jauh. Bila duduk jauh, kita tahu, kita faham bila kita nak download dan upload something tu, dia akan take time. So that's why kita akan bagi lebih masa untuk this kind of take home examination, sebab tak semua student ada connection yang bagus untuk this one lah, this take home examination. Right, so for the platform is also the ELIP exam Unimas, di mana student boleh download dan juga upload dia orang punya answer script in the link given. Tetapi the major differences of this take home dengan face to face online adalah, face to face online jadi kita ada technical staff untuk bantu kita monitor student, tapi untuk this take home examination, student download the question, they will answer in 4 hours to 6 hours a time, and then they submit their answer without monitoring by invigilators. Okay, so that's why majority of the question untuk take home, we consider untuk buat question in open-ended question lah. So untuk submission, yang untuk platform ni, untuk submission tak semestinya kami menggunakan ELIP exam ini mas. Kita kena consider juga a few students yang tak ada internet. Tiba-tiba, saya pernah ada case di mana student tiba-tiba banjir during the dia di dalam survey tu, dia kata dia okay untuk jawab test 1 dia sekian-sekian tarikh, tapi tiba-tiba ditakdirkan pada hari kejadian tiba-tiba banjir dan internet connection tak dapat. So bila berlaku benda kejadian macam ini, kita akan akan try untuk bagi soalan melalui WhatsApp ataupun melalui email lah, sebab kadang-kadang ELIP exam ni bila terlalu ramai orang masuk, dia akan jadi lagging sedikit lah.
Okay, so kita akan bagi soalan dekat WhatsApp dan student akan submit melalui WhatsApp juga. Okay, so itu adalah berkenaan take home. So saya akan ceritakan sedikit example open-ended question. Apa itu open-ended question? So macam contohnya, talking about this open-ended question, saya ada provide two types of question lah yang saya pernah buat untuk saya punya classes. Tapi inilah, this one adalah, if you take look here, kita dekat bawah sekali ni, dekat bawah sekali dia ada replace K with the 4 digit of your matrix number. For example, kalau matrix number student tu 72154, so dia akan pilih K equal to 5. So similarities untuk dapat jawapan yang sama tu sangat kurang lah, sebab tak semua student digit 4, the 4th digit of their matrix number is 5. So dekat soalan ni, instead of dia 4 point K, dia akan 4.5. So kalau sekiranya contoh your matrix number number 4, the fourth digit is 3, so dia akan jadi 4.3. So semua jawapan student tu akan berbeza. So bila jawapan dia berbeza, the types of material pun akan berbeza. Dan justification untuk kenapa student tu pilih that kind of material pun akan berbeza. So dia tak akan sama. This one adalah untuk mengelakkan copy and paste answer, macam tu lah. Okay, so untuk the second example, this one example, ini pula adalah di mana saya letakkan outcome dahulu, di mana student kena analyse apakah outcome tersebut. Dia tengok, okay, based on their knowledge and understanding, they should know apa device yang diorang patut design untuk produce this kind of outcome. So once diorang dah analyse, diorang kena design apakah device tersebut. So diorang kena, di dalam khusus saya, diorang kena pilih different types of material, dia ada different type of frequencies, dia ada different types of dielectric constant. So semua tu akan berbeza. So di dalam saya punya open-ended question, saya punya answer script ni, memang dia punya jawapan memang sangat panjang. Dia, kalau student ni pilih ni, okay, ini ini akan jadi. Kalau yang macam ni pula, yang ini akan jadi. So answer script saya akan akan based on the rubric dan juga pemilihan student tadilah. Right, so the last one adalah alternative assessment. So alternative assessment is a project based assessment which can be in terms of portfolio and a big project. And selalunya this alternative assessment adalah untuk the whole semester, which is kita akan buat stage by stage. Kalau stage tu dah siap, dia akan stage ni pula, stage tu pula. So dia akan ada stages lah. So the lecturer need to prepare a rubric, sebab not all of the answers will be similar according to kalau stage dia jawab, kalau stage 1 dia jawab A, and then stage 2 dia patut jawapan dia macam mana. So dia akan ada, dia akan referring balik kepada stages yang dia buat lah. So sama juga platform untuk submission adalah di dalam ELIP kami tadi, ELIP Unimas. Tapi untuk sesiapa lecturer yang memilih untuk alternative assessment, kursus tersebut tak akan di-include di dalam final examination lah, sebab dia adalah seperti yang kita tahu adalah the whole semester punya project, which is stages by stages, and the submission need to be before the final examination begins. But one of the problem of this alternative assessment is that student ada mengatakan bahawa terlalu banyak task yang diorang kena buat, dan selalunya assessment untuk this alternative assessment ialah berkaitan dengan real life application. They need to come out with the report, survey and etc. So ada banyak kerja lah. So ada a few student ada mengatakan bahawa alternative assessment a little bit sedikit sukar lah untuk mereka nak siapkan
dalam masa 14 minggu tersebut. Okay. So saya ada satu yang macam tadi juga ada menti.com. So kalau ada sesiapa yang online tengok sekarang, so as an educator, which one you prefer the most for online assessment? So www.menti.com, dan ini adalah dia punya, sekejap eh, ini adalah dia punya code, which is kalau nampak dekat situ. So as an educator, which one do you prefer the most for online assessment? Kalau ada sesiapa yang online boleh jawab. Okay, so kita nampak dekat sini ada dua orang prefer untuk face to face online. Okay, kita tengok alternative assessment ada 5, 4 dan take home exam. So basically di dalam UNIMAS saya boleh katakan hampir 90% pensyarah UNIMAS memilih untuk mengambil take home exam. Kenapa? Yang pertama sekali adalah disebabkan oleh kita tahu tak semua student dapat internet access yang bagus. So kita choose untuk take home lah, and then kita akan buat soalan open ended and so on. Okay, face-to-face online selalunya akan berlangsung sekiranya pelajar di dalam kelas tu sedikit. Kalau sedikit, okeylah dalam 10 orang ke 15 orang. Tapi untuk student di dalam department kami, kami mempunyai student daripada tahun 1, tahun 4, setiap cohort tersebut adalah roughly dalam 100 ke 120 orang. So adalah agak mustahil untuk kami nak monitor ke semua dan nak ensure all of the students will get the good connection during the written exam. So that's why kita akan choose untuk take home exam selalunya lah. Okay. Right, so sekejap ya. So itu okay, itu sahaja daripada saya. Okay, terima kasih. Kalau ada soalan daripada moderator. Okey, doktor, saya amat tertarik dengan tiga kaedah assessment tadi lah, iaitu face to face online, take home assessment dengan alternative assessment. Okey, saya ada satu soalan nak tanya berkaitan dengan take home assessment ni lah. Mm-hmm. Okay, seperti yang doktor beritahu tadi, pelajar dikendaki menandatangani satu borang perjanjian kan, ada perjanjian untuk memastikan bahawa apa yang dijawab itu adalah apa nama daripada integriti pelajar tersebut lah. Mm-hmm. Seperti yang kita tahu bahawa manusia ni memanglah kita tak nak mengharapkan dia 100% itu apa nama jujur tu, memang sukarlah kan. Okay, jika terdapat ada pelajar ini didapati jawapan yang sama lah, katakan pelajar A dengan pelajar B ini jawapan yang sama. Okay, bagaimana cara kaedah daripada UNIMAS ini untuk menangani
situasi seperti inilah, adakah pelajar itu akan dikenakan tindakan ke ataupun adakah pelajar tersebut akan dikenaki diberi jawapan soalan lain dan sebagainya lah. Untuk kami nak mengenakan tindakan kepada pelajar tu adalah agak mustahil buat masa sekarang ni, sebab kita pun tak tahu daripada mana sources dia. Kalau kita nak kata orang yang A tu meniru yang B, tentah yang B yang tiru yang A. So kita tak nak, kita tak tahu. So selalunya kalau integrity form ni, kalau kita tak kalau student tak isi, dia tak akan dapat assess soalan. Itu satu. Dan juga integrity form tu perlu dihantar bersama skema jawapan. And then macam macam contohnya daripada soalan Encik KP tadi adalah berkenaan kalau sekiranya jawapan tu sama. Kalau saya ni contoh untuk saya sendirilah. Tak tahu kalau yang lecturer lain macam mana, tapi untuk saya, sekiranya saya tengah-tengah marking, saya tengok sekiranya pelajar itu mempunyai jawapan sama. Jawapan exactly sama. Ya. Yeah. So saya akan tolak markah jika dia 100% sama, sebab di dalam rubrik saya akan letak dekat situ sekiranya pelajar mempunyai markah yang sama, bukan markah yang sama, skema jawapan yang sama, saya akan menolak markah hanya beberapa persen. Dan sekiranya berlaku perkara tersebutlah, sekiranya tak ada, so kita akan akan marking seperti biasa sajalah. Okay, terima kasih doktor dengan jawapan itu. Mungkin rakan sejawat saya ada soalan nak tanya kepada doktor. Sazah, ada soalan Sazah? Rasanya tak ada TSP. Jadi majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Dr. Dayana Karnisa di atas pembentangan sebentar tadi. Jadi majlis kita teruskan lagi, webinar kita teruskan lagi pada pagi ini. Majlis dengan sukacitanya menjemput serta mempersilakan yang berbahagia Dr. Dayana Salmi Darmita binti Awang Saleh untuk menyampaikan ceramah beliau yang bertajuk Final Year Project Implementation from Offline to Online. Majlis mempersilakan. Baik, terima kasih Ustazah. Boleh dengar ya? Boleh, boleh. Okey, alhamdulillah. Okey, sekejap saya share. So, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada penganjur. Terima kasih sudah menjemput kami. Selamat pagi pada teman-teman pensyarah yang lain, pensyarah College Professional yang lain dan semua yang turut serta dalam webinar ni lah. Jadi saya adalah salah seorang daripada ahli unit FYP di Fakulti Kejuruteraan UNIMAS, di mana setiap jabatan dalam Fakulti Kejuruteraan ni kita ada koordinator untuk projek tahun akhir, dan saya salah seorang daripada unit tersebut. Jadi hari ini insyaAllah saya akan berkongsi macam mana kita adaptasi projek tahun akhir ni daripada offline sebelum pandemik kepada online kan. Jadi macam mungkin berbeza sedikit lah berbanding dengan kursus-kursus yang lain, sebab yelah projek ni kan dia satu yang kita tak biasa buat secara online. Okay. So di Fakulti Kejuruteraan UNIMAS, kami melaksanakan outcome based education, di mana setiap kursus tu akan ada course learning objective sendirian. Jadi contohnya untuk projek tahun akhir, kita ada 6 course learning objectives yang kita panggil CLO, di mana 1-5 ni kita basically kita akan evaluate ataupun kita nilai berdasarkan laporan pelajar ataupun berpandukan supervision dan komitmen terhadap pelajar tersebut. Contohnya untuk CLO pertama, kita fokus kepada untuk supaya pelajar tu boleh validate complex engineering problem of the project through literature through related literature review, sebab
projek yang dilaksanakan oleh pelajar tu sepatutnya berpandukan kepada rujukan-rujukan yang sah, yang sahih kan, yang sepatutnya boleh kita kita rely on lah. Okey, yang keduanya di akhir khusus projek tahun akhir ni, sebenarnya kita target pelajar itu boleh develop sistem ataupun components ataupun proses untuk menyelesaikan masalah kejuruteraan. Yang ketiga adalah keupayaan pelajar untuk menganalisa keputusan daripada projek itu dan conclude ataupun merumuskan dia punya findings, dia punya apa yang dia temu daripada projek tersebut. Yang keempat adalah keupayaan pelajar untuk demonstrate dia punya commitment dalam practice engineering ataupun etika dalam kejuruteraan. Yang kelima, objektif kelima adalah untuk supaya pelajar itu boleh express ataupun boleh menerangkan idea dia sendiri secara efektif hasil daripada pembelajaran kendiri. Okay, so kelima-lima ni adalah dinilai berpandukan laporan pelajar ataupun laporan projek tahun akhir pelajar tersebut. Dan manakala untuk yang CLO 5 dan 6, kita nilaikan berdasarkan oral presentation. Oral presentation iaitu pembentangan secara bersemuka kalau sebelum COVID ni lah. So kedua-dua ni actually dia adalah map to program objektif yang menilai soft skill ataupun soft skill pelajar tersebut boleh boleh menjustifikasi dia punya metod ke tak ataupun dia punya profesionalisme, etika dan semua kan. So basically kita tengok dululah, ni adalah objektif untuk projek tahun akhir di Fakulti Kejuruteraan. Dan projek tahun akhir ni seperti yang asing semua tahulah kan, dia adalah satu projek yang berterusan di antara seorang pelajar dan seorang supervisor ataupun penyelia kan. So projek ni adalah projek secara individu. Kami di Fakulti Kejuruteraan kita ada kursus lain yang macam buat projek secara berkumpulan. Kita panggil dia IDP, Integrated Design Project. So itu adalah projek secara berkumpulan, tetapi untuk projek tahun akhir memang kita fokus untuk individual project. So ni kira macam antara komponen yang penting lah dalam projek tahun akhir ni. Ada pelajar, ada projek, ada penyelia dan masing-masing ada tanggungjawab tersendiri. Contohnya pelajar, rasanya semua maklum lah ni kan. Pelajar dia kena attend, kena hadir mesyuarat ataupun perbincangan yang ditetapkan. Dia kena buat projek, dia kena patuhi garis panduan masa ataupun deadlines yang diberikan. Dan juga dia kena ikut peraturan yang macam semasa dia buat eksperimen ke apa, dia kena ikut peraturan makmal, dia kena ikut peraturan fakulti, peraturan dalam menyediakan buku laporan projek dan sebagainya. So ini adalah tanggungjawab pelajar yang rasanya kita pun maklum dan pelajar pun patut sedarlah tentang tanggungjawab ni. Kemudian of course memang penyelia juga ada tanggungjawab sendiri, di mana pertama sekali kita sebagai penyelia kenalah menasihati pelajar berkenaan projek yang dilaksanakan. Okay. And then penyelia juga bertanggungjawab untuk menentukan masa untuk berbincang ataupun bermesyuarat. Sebab kadang-kadang pelajar ni dia tak tahu bila kita free, bila kita sibuk kan. Jadi penyelia lah yang akan memberikan masa untuk berbincang. Okay, yang ketiga adalah untuk memastikan progres projek pelajar tersebut berjalan dengan lancar. Kalau dia tersekatkan mana-mana, penyelia sepatutnya berbalik kepada tugas untuk menasihati projek tersebut. Dan akhir sekali sebagai penyelia, of course kita kena menilai hasil kerja pelajar tersebut dan juga komitmen pelajar tersebut sepanjang melaksanakan projek tahun akhir. So ni adalah tanggungjawab yang sebenarnya saya sendiri pun kena ingatkan diri saya sendiri, sebab kadang-kadang kita sering terlepas pandang kan, seorang mengharapkan seorang. So adalah baik untuk kedua-dua belah pihak, pelajar dan juga penyelia untuk ambil berat tanggungjawab masing-masing dalam melaksanakan projek tahun akhir ni. Okay.
So ini adalah timeline ataupun garis panduan masa untuk projek tahun akhir kami. Ianya sebenarnya bermula sedikitlah di semester kedua pada tahun tiga pelajar, di mana pelajar dikehendaki mencari supervisor, calon-calon penyelia projek tahun akhir mereka. Mereka akan approach pensyarah yang menyediakan tajuk-tajuk projek tahun akhir. Contohnya ada pensyarah dia akan propose dalam 3 ke 4 tajuk untuk projek tahun akhir, dan pelajar boleh memilih tajuk yang mereka minat lah. Tetapi kalau contohnya kita ada ratio pensyarah dan pelajar lebih kurang dalam seorang pensyarah akan menyelia 3 orang pelajar tahun akhir. So kita akan limit lah dalam 3 ataupun maksimum 4 orang pelajar untuk diselia oleh seorang pensyarah. Jadi kalaulah pensyarah tu dia macam glamour kan, host staff, ataupun tajuk dia macam memang ramai student pelajar minat, mungkin kuota dia sudah penuh dan pelajar tu boleh cari pensyarah lain lah untuk menjadi penyelia mereka. Dan juga kita sangat galakkan pelajar untuk memberi cadangan tajuk yang mereka minat asalkan masih dalam bidang pembelajaran. Okay. Okay, kemudian di tahun 4 semester pertama kita akan fokus kepada literature review, okay, kajian literasi dan juga metodologi yang dicadangkan. Jadi berdasarkan rujukan yang dibaca oleh pelajar, mungkin dia akan nampak research gap ataupun apa yang dia nak selesaikan dalam masalah ataupun projek tersebut, dan dia akan mencadangkan cara ataupun metod untuk projek tersebut. Dan di akhir semester pertama kita akan menjalankan oral presentation, pembentangan, dan juga laporan yang dihantar oleh pelajar adalah merangkumi dari chapter pertama, bab pertama sehingga bab ketiga. Iaitu chapter pertama adalah introduction, chapter kedua literature review, dan chapter ketiga adalah on the dia punya methodology. Okay, ni untuk FIP pertama, iaitu untuk semester pertama tahun 4. Dan di semester kedua kita akan proceed dengan pelajar tersebut melaksanakan method yang dicadangkan dan dia dapat results. So ini adalah akan dimasukkan ke dalam oral presentation di akhir semester 2 dan juga di dalam laporan penuh projek tahun akhir. Jadi biasanya kita akan ada 5 chapter. Chapter 1 introduction, yang kedua adalah untuk literature review, yang ketiga adalah methodology, yang keempat adalah results, dan yang terakhir sekali adalah macam summary, kesimpulan dan juga future recommendation, cadangan untuk penambahbaikan. Jadi ini kira overview lah, timeline untuk projek tahun akhir. Dan sekiranya pelajar memenuhi kesemua syarat minima untuk lulus projek tahun akhir, dan kalau tak ada kursus lain yang sangkut kan, insyaAllah dia boleh lah pakai topi ni, nanti dia akan boleh bergraduasi. Okay. So kita tengok balik macam mana kita implement projek tahun akhir ni sebelum pandemik kan. So di sini saya akan bagi pada dua lah. Pertama sekali untuk seliaan, penyeliaan dan juga pelaksanaan projek tu. Kalau dulu kita buat projek ini face to face, kita boleh jumpa student. Kita contohnya ada 3 student, kita akan panggil 3-3 student, okey datang office hari setiap hari Isnin ke tak kisahlah hari apa yang kita boleh kan, untuk berbincang. Even ketiga-tiga tu boleh berbincang sesama mereka untuk macam mana nak menambah baik projek mereka kan. Okey. Jadi bila kita boleh jumpa student face to face, kita boleh menyelia pelajar tu secara lebih dekat. Kita boleh kadang-kadang sembang kosong, kita kenal pelajar tu secara lebih dekat, kita mungkin dapat kenal pasti masalah dia kan. And then dulu juga makmal dekat universiti terbuka lah untuk pelajar buat project experiments. Dan juga kita ada library, equipment, software di makmal komputer, semua pelajar boleh access lah sebelum musim pandemik ni. Okay. Dan juga dari segi penilaian, dulu kita buat physical symposium dekat UNIMAS. Biasanya kita akan ada hari terbuka fakulti, dan pelajar projek tahun akhir ni dia orang akan buat symposium di mana dia orang akan print poster, and then macam poster presentation lah. Nanti akan ada examiner ataupun pemeriksa luar yang akan datang dan menilai projek pelajar tersebut. Kalau orang lain nak luar nak tengok pun boleh. Jadi dia macam ad hoc lah presentation kan.
And then kita juga ada oral presentation. Yalah, macam dekat satu bilik, and then ada sesi-sesi, dan macam conference jugalah. Dan juga untuk evaluation, untuk penilaian projek tahun akhir ni, kita boleh menilai student punya professionalism dan soft skill sewaktu presentation. Kita boleh tengok pemakaian dia macam mana, hand gesture dia macam mana, eye contact dia macam mana, apa dia punya lontaran suara, inilah dia punya soft skill ni lah semasa presentation secara bersemuka. Dan juga dulu kita hantar draft report ni guna hard copy kan. Student akan print, bind, dia bagi dekat examiner, dia bagi dekat supervisor untuk disemak. Dan akhir sekali evaluation form atau borang penilaian dan rubrik adalah diedarkan secara hard copy lah. Contohnya semasa pelajar buat pembentangan, kita akan edarkan rubrik penilaian untuk pembentangan kepada pemeriksa dan mereka akan terus isi dan kita akan collect lah. Jadi memang akan ada banyak form ataupun borang-borang yang di-handle oleh koordinator, sebab biasanya kita akan ada lebih 100 orang pelajar dalam satu batch tu. Dan satu orang pelajar, kita akan ada dua examiner untuk dua pemeriksa untuk oral presentation dan juga supervisor ataupun penyelia akan menyemak laporan pelajar, ditambah juga dengan pemeriksa lain yang akan menyemak laporan pelajar tersebut juga. So akan ada banyaklah markah-markah yang kena di-key in. Manakala apabila kita ni berdepan dengan pandemik kan. So during the pandemic, macam-macamlah halangan dan rintangan kita ni. Contohnya untuk supervision, of course face to face tak boleh dah. Kalau duduk dekat dengan student pun, macam contohnya kalau pelajar tu pun tinggal di Kuching kan, mungkin boleh berjumpa dekat luar ke kat mana. So itu pun kita kena ikut SOP lah kan. Kalau tak boleh lebih berapa orang, tak boleh berkumpulan ataupun terhad kepada beberapa minit kalau kita berbincang kan. So basically kita akan fokus kepada online discussion. Okay, and then projek tu juga kita tak boleh buat, kita tak boleh selia pelajar secara dekat sebab kita tak jumpa pelajar tu. Kita tak tahu apa masalah di sebaliknya. Kalau pelajar tu buat simulasi contohnya, kita tak tahu error dia macam mana, kita nak suggest untuk buat pembetulan tu pun susah kan. And then makmal pun tidak available dan pelajar juga ada limited resources kepada library ataupun equipment dan juga software yang disediakan. Yalah, dekat rumah dia boleh access apa je kan. So ni antara halangan lah. Dan dari segi penilaian, kita tak boleh buat physical symposium dah. Kita buat online symposium ataupun recorded oral presentation. Macam teman-teman saya cakap tadi, ini juga bergantung kepada tahap internet connectivity pelajar tersebut. Kita ada beberapa pelajar yang memang dia tinggal di rural areas, di kawasan pedalaman, dan memang nak dapat kan internet connection tu susah. Jadi kita memang berhubung secara message, kita call kadang-kadang and kita advise dia buat record presentation, and bila dia ada kelapangan dia boleh upload kan. So kita untuk FYP di fakulti kami fokus kepada recorded oral presentation untuk to be fair lah kepada semua pelajar. And then kita tak boleh menilai student punya soft skill seperti mana kita menilai sewaktu face to face ataupun pembentangan secara bersemuka. Ini antara halangan dia lah. Dan juga draft report, draft laporan dihantar secara soft copy kepada examiners. Mungkin ada yang prefer cara ni, tapi ada juga yang mungkin tidak selesa. Dia suka nak menulis dekat atas kertas kan. So ada jugalah halangan dekat sini. And then untuk borang penilai juga dikutip secara online. Yang ni saya sendiri personally saya suka sedikit lah sebab nak deal dengan markah tu kita sudah ada secara digital kan. Jadi kita boleh kira ataupun total up markah tu dengan lebih mudah berbanding dengan kertas selai-selai. So ni antara kekangan sewaktu pandemik. Disebabkan kekangan ni sudah tentu terdapatnya beberapa cabaran terutama dalam menyelia projek tahun akhir ni sendiri kan. Contohnya tadi saya cakap supervisor tak boleh monitor pelajar secara dekat. Memang akan ada, sudah ada pun beberapa pelajar yang missing in action. Kita contact-contact dia tak reply message ataupun blue tick pun tak.
ataupun kita call pun dia tak jawab, sampai kan kita terpaksa cari nombor telefon parents dia untuk cari dia. Dan juga memang ada kes pelajar yang menghadapi depression, menghadapi kemurungan. Dan ni yalah, kita kena korek, kena try tu, korek, untuk korek sedikit lah apa masalah pelajar ni sebenarnya kan. Ini bukannya apa sesuatu yang dibuat-buat, ini memang terjadi. Bahkan unit kaunseling UNIMAS, unit kaunseling UNIMAS sendiri memang menyatakan ada banyak pertambahan pelajar yang mengadu ataupun memerlukan sesi kaunseling disebabkan yalah, mungkin sebab terperap dekat rumah, dengan tak boleh jumpa kawan, tak boleh nak bersosial macam biasa kan. Jadi yalah, cabaran-cabaran, mungkin ada masalah di rumah, kita tak tahu kan. Okey, antara cabaran lain juga ni, eksperimental tak boleh, eksperimen tidak boleh dilaksanakan sebab makmal tutup. Ni antara komplain yang kami sering terima. Pensyara nak buat projek, kena buat eksperimen, kena akses kepada makmal, tapi sebab lockdown ke apa, kita tak boleh nak masuk kampus. Dululah. Okey. Jadi disebabkan ni projek objektif tak dapat nak dicapai kan. So dia macam jadi buntu lah, start dekat situ saja. Okey, kita tengok lagi cabaran yang lain. Antaranya adalah teknologi barrier ataupun kekangan teknologi untuk evaluation. Ni boleh jadi dari segi pelajar nak access ataupun nak upload contohnya oral presentation, apa teknologi barrier ataupun kekangan teknologi kepada pelajar itu sendiri, dan juga kekangan teknologi kepada pensyarah yang kita kena apa adapt lah, kita kena adaptasi diri sendiri untuk mengubah cara kita menilai projek ni. Okay, ni yang last kali saya cakap tadi, samalah internet access kepada pelajar. Okay, so dalam banyak-banyak cabaran ni ataupun hal rintangan ni, kita telah kena pasti beberapa dan ambil beberapa pendekatan untuk try to, untuk cuba ialah menyelesaikan sebaik mungkin lah. Antaranya untuk supervision, untuk mengelakkan pelajar tu missing in action kan, hilang tiba-tiba, kita kena stay connected dengan students. Kita kena keep in touch, simpanlah nombor telefon. Saya sebagai koordinator, saya terpaksa menyimpanlah semua nombor telefon pelajar-pelajar ni in case kalau ada penyelia yang maklumkan kepada saya yang pelajar ni tak boleh dihubungi. Jadi kami akan mengambil tindakan lah, cari cara untuk dapatkan hubungi juga pelajar tersebut. Okay. Dan juga sebagai penyelia, of course kita kena fix perbincangan secara berkala melalui online platform. Kalau ada masalah internet ke apa, kalau student tu, pelajar tu ada masalah data tak cukup limit apa, dan melebihi limit ke apa, boleh guna WhatsApp, tak ada masalah. Boleh guna WhatsApp call, WhatsApp discussion, Telegram, ada banyak platform yang macam lebih sesuai lah untuk pelajar. Yang ni kita kena tanamkan dalam diri sendirilah, nak tak nak kita kena fix juga meeting ni. Sebab kadang-kadang kita terlepas pandang, banyak lagi komitmen yang lain dengan pengajaran lain lagi. Lagi-lagi kalau bekerja dari rumah, banyak halangan, banyak apa gangguan. Kadang-kadang kita terlepas pandang pelajar-pelajar di bawah seliaan kita. Jadi kita kenalah memang dah fix dari awal. Okay, setiap minggu kena buat meeting macam ni. Kalau I tak contact you guys, tolong remind me. Pesan siap-siap dekat student, dekat pelajar untuk ingat, saling mengingati. Okay, dan juga saya menasihati pelajar untuk log progress mereka secara online. Macam teman saya cakap tadi, kita ada online platform iaitu ELIP. Di mana dekat ELIP tu, semua pelajar yang ambil kursus projek tahun akhir ada enroll lah, dia orang akan join sertai kursus tu dekat ELIP. So saya akan postkan link untuk mereka submit, untuk mereka hantar progress setiap minggu. Tapi of course memang akan ada pelajar yang tidak patuh kepada apa arahan ni, tapi sekurang-kurangnya pelajar tu ada inisiatif lah untuk buat weekly progress. Sepatutnya dia hanya report kepada supervisor sahaja, tapi ini kira macam backup plan lah untuk make sure pelajar tu tidak hanyut. Okay, lastly kita kita ingatkan penyelia untuk maklumkan kepada koordinator sekiranya pelajar itu tidak memberi maklum balas apabila dihubungi. Sebab penyelia lebih tahu pelajar yang di bawah seliaan mereka. Jadi
itulah kita kena maklumkanlah kalau ada sebarang masalah. Dan juga kebelakangan ni kami selalu motivate student, kami sebagai koordinator projek tahun akhir akan bagi kata-kata semangat kepada pelajar supaya mereka tak down. Dan juga untuk pelajar yang mungkin kita rasa perlu bantuan, kita akan promote counseling service especially yang disediakan oleh UNIMAS. Kalau dia nak reach help ataupun dapatkan bantuan luar pun tak ada masalah. Okey, selain itu untuk pelaksanaan projek, kami telah menyediakan fakulti memberi akses kepada pelajar untuk mencapai software yang disediakan di fakulti melalui VPN, Virtual Private Network. Jadi pelajar tak ada masalah untuk akses software yang berbayar sepatutnya seperti Porteus, MATLAB dan mungkin bidang lain dia ada software yang lain lah. And then e-journals daripada library juga boleh diakses dari luar kampus dengan syarat pelajar harus log in dalam petari ataupun library UNIMAS punya sistem. Okay, dan kita juga menggalakkan projek secara simulasi untuk projek tahun akhir ni sebab kita ada kekangan untuk akses kepada equipment ataupun barang-barang di makmalan. Dan benda ni especially terjadi semasa tahun 2020, tahun lepas lah kan, bila kita dah plan projek ni buat macam ni kan, tapi tiba-tiba MCO. Jadi masing-masing macam blur lah, tak boleh nak access lab semua. So kita sarankan kepada pelajar dan penyelia untuk revise balik, untuk tengok balik projek, objektif projek tu dan mungkin boleh tweak sikit lah, ubah sedikit approach supaya bersesuaian dengan apa yang mereka boleh buat setakat MCO tu. Okay. Dan juga kebelakangan ni apabila MCO tu mungkin dah longgar sikit dia punya SOP kan, kita boleh benarkan pelajar masuk ke dalam kampus dan boleh akses kepada makmal tetapi dengan SOP yang sangat ketat. Hanya beberapa pelajar yang telah dikenal pasti benar-benar perlu buat lab work, hanya mereka yang boleh masuk kampus dan buat lab work. Okay. Dan kami juga berpandukan ESC punya panduan semasa COVID ni, di mana mereka membenarkan projek tahun akhir ni dilaksanakan sama ada melalui simulation ataupun membuat literature critic, di mana pelajar akan membuat literature review dan membuat macam critical analysis. Mereka kena fikir ataupun buat theoretical analysis, buat kajian lebih mendalam dan menghasilkan expected outcomes. Okay, so di sini kita juga telah implement dari tahun lepas dan tahun ni ada beberapa pelajar yang tak boleh buat lab work and tak ada resources. Memang dia buat literature review, macam dia akan review banyak papers, dia akan bandingkan, dia akan mungkin sarankan kaedah yang terbaik untuk menyelesaikan sesuatu masalah tu dan dia akan buat expected outcomes. Okay. Dan untuk evaluation pula, okay, memandangkan soft skill tak boleh dinilai seperti pembentangan bersemuka, kita akan menilainya berdasarkan etika komunikasi pelajar. Contohnya semasa dia menghantar file untuk oral presentation kepada pemeriksa, adakah dia memperkenalkan diri sendiri? Adakah dia meninggalkan contact number ataupun nombor telefon untuk pemeriksa itu hubungi dia semasa sesi soal jawab? Okay, dan kita juga tengok dia punya recorded pembentangan yang telah dirakam, dia punya quality. Oh, sebenarnya pelajar sekarang dia orang saya rasa lebih advance lah daripada saya sendiri dengan efek-efeknya, dengan clarity of voice. Memang ada yang sangat berbakat dan baguslah dia punya skill dalam bercakap depan kamera. Okay, and then penilaian daripada pemeriksa, kita buat online form kan. Jadi bila kita buat report submission guna soft copy, agak sukar untuk pemeriksa macam komen-komen ataupun yalah nak tanda di mana silapnya pelajar tu kalau dia tak print report tu kan. Jadi kita galakkan sama ada sama ada pemeriksa tu komen guna macam PDF punya tools, komen tu kan, ataupun Word punya tools pun boleh. Atau dan juga semasa online form saya kongsikan bersama pemeriksa yang lain, akan ada comment section untuk setiap chapter. Maksudnya
Pertama sekali dia akan menilai chapter 1. Chapter 1 mungkin adalah kriteria yang dia kena bagi markah. And then akan ada comment sections. Selagi dia tak isi comment section tu, dia tak boleh proceed to evaluate apa section 2, chapter 2. So ini antara cara-cara untuk make sure, untuk pastikan yang pemeriksa tu betul-betul membaca dan menilai laporan pelajar dan boleh memberi feedback lah kepada pelajar tu untuk menambah baik laporan masing-masing. Okay, dan akhir sekali memandangkan kita juga consider untuk analisis kritik tadi, critical analysis tadi, kita menambah baik rubrik atau kita adjust rubrik penilaian untuk consider lah laporan pelajar yang melaksanakan ni sebagai projek tahun akhir mereka. Okay. Dan semua submission pelajar ataupun semua file-file yang dihantar pelajar, kita akan buat backup lah dekat ELIP untuk make sure tak ada yang tercicir ataupun yang tak dapat arahan. Okay, ni contoh rubrik yang kita dah adjust. Ni kira macam snippets lah apa yang kita bagi option. Contohnya untuk project outcome di chapter 4. Kalau sebelum ni kita cuma cakap no outcome, outcome tidak memenuhi objektif dan ada supported with data atau tak dan semua kan. Tapi untuk macam critical review ataupun macam ialah critical analysis tadi, kita menyarankan pelajar untuk at least project and outcome. Dia sepatutnya ada expected outcome. Okay. Mungkin expected outcome dia tidak relate ataupun dan sebagainya. Dan juga untuk data analysis, memandangkan pelajar tak ada outcome, so tak ada data untuk dianalyse sebenarnya secara apa legit lah, secara betulnya. Tapi dia boleh guna theoretical analysis berdasarkan literature review yang dia baca. Okay. So ni sebenarnya dia tak mudah lah. Tapi pelajar kena buat juga kalau dia memilih untuk membuat critical review ni. So actually kalau kita kalau pelajar buat report macam ni, ianya sudah bersesuaian untuk dikira sebagai publication on literature review lah, sebab dia memang ada critical analysis. Tapi yang penting akhir sekali, okay, yang penting cost outcome kita kena capai lah. Walau macam mana pun kita try to tukar sini sana kan, ataupun kita tu adapt, kita nak adapt dengan suasana sekarang, kita kena pastikan yang cost outcomes untuk kursus tersebut adalah dicapai. Semua CLO-CLO tadi sepatutnya pelajar boleh achieve lah by the end of the semester. And then walaupun begitu, kita boleh jadi fleksibel untuk execution dan evaluation. Dalam pelaksanaan projek dan dalam penilaian, boleh jadi fleksibel. Tidak semestinya kita kena menilai rupa paras ataupun appearance ataupun pemakaian pelajar tu, ataupun tak semestinya mesti ada results yang valid yang daripada pembinaan prototype ke apa. Kita boleh try to be flexible lah kan. Okay. Dan tanpa kita kompromi kualiti kerja projek tahun akhir pelajar. Okay. Sebab kita tak nak pelajar, mereka sudah cukup tertekan dengan situasi sekarang. Kita tak nak bebankan mereka, tapi at the same time kita kena pastikan projek-projek ni adalah cukup berkualiti untuk dikira sebagai projek tahun akhir untuk pelajar bergraduasi. Okay. Jadi setakat itulah dari saya. Terima kasih kerana sudi mendengar dan ini cumalah sharing daripada saya. Okay, doktor, saya ada satu soalan. Okay, seperti yang kita tahu, panel dia projek ataupun projek tahun akhir ni dia terbagi kepada dua lah. Pelajar tu boleh pilih sama dia ni nak buat project base ataupun berbentuk kajian ataupun research lah. Okay, kalau kemudian pelajar juga boleh memilih sama ada projek itu buat secara individu ataupun berkumpulan. Jadi memandangkan pandemik sekarang ni lah, yang nak berbuat berkumpulan tu memang agak sukar lah kan, di mana dia perlu menguji projek itu dan sebagainya, dan dia perlu datang ke ke makmal lah. Okay, jadi di peringkat KB kami ada rubrik sendirilah, iaitu di mana pelajar itu dinilai dia tiga bentuk lah penilaian dia. Satu adalah laporan projek di mana dinilai sebanyak 45%. Kemudian yang kedua adalah kepungsian, iaitu dinilai sebanyak 30%, dan
Yang ketiga adalah presentation pelajar itu sendirilah yang dinilai sebanyak 25%. Okey, itu kalau tidak ada pandemik, tapi sekarang ni kita menghadapi masalah di mana pelajar ni mereka buat projek tetapi dalam pandemik ini banyak kedai tutup, dan bila order online ada yang apa nama tak sampai, ada yang rosak. So pada pendapat doktor, bagaimana kita nak apa nama menilai yang 30% itu kefungsian projek itu? Adakah itu akan memberi kesan kepada pelajar itu nantilah? Okey, terima kasih atas soalan tu. Memang itu yang menjadi persoalan dan tanda tanya untuk semua orang kan. Sebab sebab itulah kita memang sangat-sangat menggalakkan projek secara simulasi. Tetapi kalaulah memang ada pelajar yang memang nak buat prototip ke apa, kita try to identify awal-awal dapatkan bekalan ataupun barang-barang awal-awal, dan kalaulah pelajar tu masih tak sempat nak buat, mungkin pelajar tu boleh, macam saya cakap tadi, dia dia just bentangkan semua design yang dia dah fikir dalam kepala dia, dan mungkin expected outcome tu dia boleh bentangkan sekali, tapi dari segi functionality tu itulah agak mencabarlah kan. Kalau dia boleh simulate, then itu lebih baik kalau dia boleh, kalau benda tu boleh disimulasi. Tapi kalau tak boleh, mungkin dia boleh instead of make sure benda apa, tunjukkan projek itu berfungsi, mungkin dia boleh terangkan secara detail dia punya perancangan dan apa logik akalnya yang akan membuatkan sesuatu projek itu berjaya. Macam nak cakap lah, dikira sebagai expected outcomes lah ataupun theoretical punya kerja. Dia secara teorinya sepatutnya dia akan berfungsi macam ni, tapi atas kekangan ataupun pandemik ni dia kena ada solid reason lah. Contohnya memang dia tak boleh nak beli apa-apa semua. Untuk setengah pelajar memang kita minta bukti adakah betul-betul benda tu kekangan yang dia tak boleh elakkan, atau ada juga pelajar yang sekadar jadi kalau ya doktor, maknanya ya doktor, maknanya pelajar tu boleh membina litai tu dalam bentuk simulasi lah, yeah, untuk supaya dia dapat markah 30% lah. Betul. Sebab secara konsepnya dia dah faham macam mana sesuatu prototype atau projek benda tu berfungsi kan. Kalau dengan simulation pun kita terimalah. Okey, masih doktor, kita ada satu soalan daripada viewers doktor. Ya. Yeah. Okey, salam yeah. Doktor, pada pendapat anda, adakah ujian secara online dapat diaplikasikan sepenuhnya dalam kalangan pelajar sekolah menengah? Jika boleh, apakah cadangan doktor berkenaan pelaksanaannya? Itu soalan daripada viewers doktor. Sila jawab doktor. Oh, ni ujian secara online. Asalnya ni boleh dijawab oleh Dr. Nisa, tapi mungkin saya boleh tolong sikit lah. Untuk pelajar sekolah menengah, macam kita cakap tadi, kita akan tengok dulu pelajar punya capaian internet adakah bagus atau tidak. Kalau bagus, kita boleh proceed dengan ujian secara online. Dan kalau cara kami di Unimas, kita buka kamera dan pelajar kena tunjuklah dia tengok apa yang dia tulis tu, untuk mengelakkan, kita tak nak kamera tu dekat view yang tertutup, macam dia boleh cari dekat handphone ke apa kan. Kita kena tengok pelajar tu betul-betul tunjuk apa yang dia tulis untuk online exam. Tu mungkin daripada saya lah. Kalau Dr. Dainisa nak tambah apa-apa pun boleh. Untuk pelajar sekolah menengah, rasanya mereka pun dah mahir dalam ICT sekarang kan. Mungkin tak ada masalah sepatutnya. Okey, terima kasih doktor di atas penerangan yang jelas, dan saya serahkan balik kepada rakan sejawat saya. Silakan. Terima kasih. Baiklah, program Maya yang dihormati sekalian. Saya mewakili Kolej Vocation Matang sekali lagi ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada semua ahli panel webina kita pada pagi ini yang telah membentangkan beberapa cadangan di bawah tajuk Teaching and Learning Module During Pandemic, bersama dengan pensyarah Universiti Malaysia Sarawak.
Jadi kami sangat berbesar hati dengan perkongsian yang telah dikongsikan sebentar tadi. Mudah-mudahan ia akan dapat memberi manfaat kepada semua yang mengikuti webinar kita pada pagi ini. Jadi acara kita, webinar kita dah sampai ke penghujungnya. So sebagai untuk menutup webinar kita pada pagi ini, majlis sekali lagi ingin menjemput yang berusaha Puan T. Aslim Ajuan, pengarah Kuliah Vocation Matang, untuk menyampaikan sedikit ucapan penangguhan. Dipersilakan Puan T. Aslim. Terima kasih Ustazah Zahara. Tadi Cikgu Spencer kata saya masa sesi pembukaan tadi saya tersebut Ustaz sebab saya ingat dengan Ustaz Manap. Jadi sebenarnya Ustazah Zahara yang ingin saya sebutlah. Jadi syabas dan tahniah atas kejayaan penganjuran webinar pada kali ini. Semoga tuan-tuan puan-puan warga maya berpuas hati dengan ilmu yang diperolehi pada pagi ini. Pada pendapat saya, ketiga-tiga panel pada pagi ini telah menyampaikan topik yang begitu bertepatan dengan keperluan para pendidik, para pelajar dan seluruh ahli pendidikan yang mengikuti siaran secara langsung pada pagi ini. Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan berbanyak terima kasih kepada jawatan kuasa pengelola. Pada kiraan saya merupakan program yang begitu berjaya dan semoga menjadi ikutan kepada jabatan lain untuk kita ketengahkan lebih banyak webinar yang akan membantu kita dalam kita melaksanakan tugas kita sebagai warga pendidik. Dan kepada ketiga-tiga ahli panel, Dr. Dayang Azra, Dr. Dayang Nur Khairunisa dan Dr. Dayang Nur Salmi, saya dapat komen yang sangat positif daripada rakan-rakan pensyarah saya. Mereka amat suka. Saya tak tahulah suka dengan penampilan ketiga-tiga penceramah ke. Buat lagi, sir, mereka kata. Banyak saya dapat komen secara peribadi. Buat lagi, sir. Buat lagi, sir. Sir telah pilih panel yang begitu hebat, begitu baik. Jadi mungkin pada kiraan saya, faktor yang mempengaruhi kegilaan pensyarah ni untuk kebersamaan sehingga ke hujung rancangan kita, mungkin disebabkan attraction ketiga-tiga panel kita ni begitu hebat. Sekali tengok orang dah tertarik hati. Jadi sebab tu kalau nak pilih panel tu, pilihlah panel-panel yang hebat macam ketiga-tiga panel kita pada pagi ni. Dan saya berharap panel-panel yang hadir pada pagi ni yang membantu kita, tidak serik lah kata orang Sarawak, serik, jangan serik lah membantu kami jika ada jemputan daripada kami sekali lagi. Sebab saya tengok pada hari ni live melebihi hampir 250. Jadi julung-julung kalinya kita capai angka yang begitu besar pada kiraan saya dalam program sebegini. Jadi saya mengharapkan lebih banyak webinar dianjurkan selepas ini untuk membantu apa sahaja bidang ataupun keperluan dalam kami memperbaiki khususnya dalam sistem pengajaran di KV yang mungkin sedikit berbeza dengan sistem pengajaran di sekolah aliran biasa. Jadi saya begitu percaya dan yakin tuan-tuan puan-puan pensyarah KV Matang serta warga maya yang mengikuti program pada pagi ini akan terus mengingat program ini sebagai satu program yang memberi memori indah dalam tuan-tuan puan-puan mengharungi cabaran pengajaran dan pembelajaran di era pandemik COVID-19. Jadi walaupun suatu hari nanti kita kembali kepada keadaan bersemuka, saya percaya dan yakin kaedah penyampaian secara alamaya ini akan menjadi trend dan ikutan dalam kita menyampai ilmu kepada anak-anak didik. Sekali lagi saya ucapkan syabas dan tahniah kepada jawatan kuasa penganjur, kepada ahli panel dan khususnya kepada BPLTV yang begitu menyokong program webinar ini untuk diadakan. Kepada Puan Hafizah binti Omar selaku wakil pengarah BPLTV
yang begitu supportif dalam kita melaksanakan program pada kali ini, dan saya mengharapkan sokongan pihak kementerian khususnya BPLTV terus diberikan kepada kami, dan mudahan di lain rancangan kita akan terbitkan melalui Vokmat TV siaran yang lebih hebat. Jadi di kesempatan ini bagi anda semua, jika ada kelemahan, jika ada kekurangan, kami mohon ampun dan maaf. Sebab inilah yang terbaik yang dapat kami bawakan untuk tuan-tuan dan puan-puan pada kali ini. Apa sahaja kelemahan, apa sahaja komen tuan-tuan dan puan-puan, kami akan ambil ianya sebagai satu komen yang positif untuk kami pertingkatkan dan perbaiki apa sahaja kelemahan, supaya tuan-tuan dan puan-puan akan lebih menyukai siaran-siaran di akan datang. Terima kasih saya ucapkan. Terima kasih ucapkan kepada Tanti Eslim Ajwan. Ya, alhamdulillah dengan ini sempurna sudah webinar kita bertajuk Teaching and Learning Module During Pandemic bersama dengan Barisan Pensyarah Universiti Malaysia Sarawak. Dan sekali lagi saya mewakili warga KB Matang mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua ahli panel. Seperti mana dikatakan oleh T.S. Lim tadi, jangan jerak untuk kita bekerjasama. Dan T.S. Lim, perasan tak pagi ini kita bukan setakat mendapat pensyarah yang hebat daripada Unimas. Kalau kita perasan ketiga mereka ni adalah orang yang apa yang hebat. Jadi kita tengok nama semua bermula dengan Dayang. Jadi selepas ni kita mengharapkan yang lagi seterusnya untuk tambah lagi. Terima kasih kepada semua pensyarah Unimas. Saya pun ambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada semua warga maya yang webinar kita daripada seluruh Malaysia, daripada luar Sarawak pun ada. Terima kasih kepada komen-komen yang diberikan. Jadi harap terus menyokong TV Berkhidmat kami untuk pada masa yang datang. Jadi saya mengharapkan dan mendoakan semoga kita semua sentiasa dalam peliharaan Allah SWT dan dijauhi dari segala musibah yang melanda. Salam kemaafan setiap kesilapan dari tutur kata maupun tutur bicara. Sehingga kita berjumpa lagi. Saya sudahi dengan sebuah pantun. Madah diungkap, santun bicara, pantun dilantun, mengusik hati, salah dan silap, tutur bicara, mohon diampun seikhlas hati. Sehingga kita berjumpa lagi untuk pada masa akan datang. Saya sudahi dengan lafaz mulia, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi, terima kasih. Terima kasih doktor, jumpa lagi. Terima kasih doktor, jumpa lagi. Terima kasih semua. Terima kasih banyak. Saya pernah masuk saya.
Thank you.